Bicara Bicara membuka kirai musim terbaru ini dengan menampilkan Raja Pop Malaysia iaitu Jamal Abdillah sebagai tamu istimewa penyanyi yang dianggap bersuara emas ini sudah melahirkan lebih 20 album sejak 30 tahun lalu. Namun Jamal juga penyanyi yang dianggap sebagai antara bad boy atau penyanyi bermasalah dalam dunia artis Malaysia kerana terjerumus dengan gejala dada selama 25 tahun sejak dari usia 19 tahun lagi. Kini pada usia 53 tahun, Jamal Abdillah mengisytiharkan dirinya sudah 7 tahun bebas daripada najis dada. Dan baru-baru ini, Beliau muncul di Singapura untuk menyertai kempen anti dadah anjuran Hira iaitu badan kebajikan bagi membantu bekas penagih dan keluarga mereka. Dalam wawancara eksklusif ini, Jamal berkongsi pengalamannya sebagai bekas orang dalam tentang apakah hakikat dadah dan dunia dadah yang orang biasa kurang fahami. Serta perspektif dan perjuangan Jamal untuk bebas daripada penagihan dadah yang boleh dijadikan iktibar oleh orang ramai. Jamal Abdillah, selamat datang ke Rancangan bicara. Terima kasih. Baik dengan bakat menyanyi yang luar biasa ya dan wajah anda yang boleh dikatakan begitu boyish look lah. Anda boleh dikatakan mempunyai satu kombinasi yang begitu hebat sekali Jamal ya. Anda begitu bertuah saya katakan ya. Uh, anugerah ini sebenarnya terlalu ter, uh, terhad, tidak tidak ramai yang yang memperolehi ke, uh, anugerah seperti saya rapat. Dan uh, seharusnya saya bersyukur uh, kerana Allah, kerana uh, pemberian ini. Uh, kerana kalau kita tengok, <coughs> ramai di antara uh, generasi yang baru ni cuba meniru gua, uh, suara saya, cara nyanyian saya, tapi uh, tak sama. Uh, jadi perlukan uh, lengkap untuk satu pakej. Perwatakan, IQ, attitude, segalanya lah. Kenapa anda memilih untuk memakai cermin mata dalam wawancara interview ini seperti ini? Sebenarnya salah satu dari sebab dia uh, <coughs> saya nampak lebih style dan yang kedua uh, saya ini seorang yang agak pemalu dan sampai sekarang pemalu. Ah uh, memang saya ada sikap tu, memang ada darah gemuruh dan sikap pemalu. Kalau saya tak pakai cermin mata kadang-kadang kalau terpandangkan mata penonton di bawah saya boleh hilang apa ni lirik yang saya ada. Mungkin orang akan menyatakan bahawa ini suatu hilah ya untuk menyembunyikan diri anda sebenarnya. Oh tidak. Kalau saya biasanya kalau hari-hari biasa di belakang pentas saya akan buka cermin mata. Tapi dah, kalau dalam TV ataupun uh, sewaktu saya menyanyi saya suka pakai cermin mata. Karena bagi saya pandangan saya uh, menyeluruh dan orang hanya tengok di luar di luar saya. Maksudnya Uh, sebagai seorang penghibur bila saya pakai uniform saya ini umpama uniform ataupun uh, aksesori saya sebagai seorang lelaki lah di atas pentas ini perlu bagi saya lah uh, dari sudut pandangan saya inilah saya jadi orang tak boleh tengok kalau orang yang kenal saya bila dia tengok saya tak pakai cemata oh, aku kenal Jamal Bilal macam ni macam ni macam ni macam ni Ha, orang lain pula akan oh Jamal ni seorang yang uh, apa ni uh, pemalu gitu. Jadi dia dari sudut mata dia pandang direct ke mata. Tapi kalau saya pakai cermin mata, jadi dia terpaksa anggap saya ni sebagai seorang yang uh, different. Maknanya ini Jamal Abdullah bukan Jamal Ubaidillah. Tetapi ha. kenapa tidak mahu ya menampilkan diri yang sebenar itu? Uh, bagi saya ada dua Pertama kalau you jumpa Jamal Ubaidillah di rumah ataupun di pejabat ataupun hari-hari you akan jumpa Jamal Abdullah yang lain. Tapi kalau you tengok saya dah pakai uniform saya, dah pakai suit, saya dah pakai cermin mata, itu Jamal Abdullah. Itu different. Saya terpaksa membezakan kedua-duanya. Kalau tidak saya tak boleh menempuh uh, kehidupan sebagai seorang penyanyi dan se kehidupan sebagai seorang uh, biasa. Mungkin ada orang akan mengkritik ya, bawa ini semacam uh, hidup dalam dua alam dan satu di antaranya semacam alam kepura-puraan. Apa komen anda? Uh, saya tak anggap ianya satu kepura-puraan tapi bagi saya ianya um, uh, value added. Satu uh, penambah baikkan. Kalau kita rupa kita tak menarik ataupun kurang Kurang menarik Kenapa kita tak tambahkan Apa cara kita nak menambah Pakai cermin mata Atau pakai rantai Atau pakai suit lawa-lawa kan Jadi penambahbaikan itu Tidak menjadi kesalahan Ataupun menyalahi undang-undang Bagi saya ini satu yang Patut kita buat B. Anas memangnya Seorang penyanyi yang sangat bertuah, ya, Kerana walaupun Mempunyai semacam uh, Image bad boy lah uh, Pada masa lalu ya Dalam industri muzik Melayu Tapi masih boleh bertahan Sepanjang 30 tahun ini ya Mungkin apa rahsianya zaman itu? Uh, asas. Asas yang pertama, walaupun saya boleh digelar sebagai bad boy, tetapi asas utama saya dididik dalam uh, keagamaan orang Melayu. Kemudian uh, arwah ayah saya selalu mengingatkan lah, uh, ibu-ibu siapa juga, keluarga mana-mana pun akan mengingatkan jangan sombong, jangan bongkak, jangan suka ria. Apa yang selalu mak bapak kita pesan tu sebenarnya dah ditanamkan daripada kecil lagi. Jadi, uh, sewaktu uh, meningkat remaja bad boy, sebagai yang you kata tadi bad boy, ianya menjadi proses. Sebenarnya proses manusia biasa yang akan menghadapi zaman remaja, yang akan menghadapi zaman macam-macam zaman sehinggalah sekarang. Jadi ini adalah satu proses kehidupan yang saya punya. Proses kehidupan saya. Dan anda mungkin ada proses cara lain. Mungkin ada masalah lain, mungkin ada... Jadi setiap orang ada prosesnya sendiri. Jadi Alhamdulillah proses saya di, uh, sampai ke peringkat yang uh, berbagai-bagai lah. Berwarna-warna kehidupan saya. Ada warna hitam, ada hijau, macam-macam warna ada onak duri semua saya dah langgar. Jadi akhirnya sampai sekarang saya oleh kerana asas tadi, kerana itulah saya rasa hingga kini saya diberi ruang oleh ruang dan waktu peluang oleh oleh Tuhan sendiri untuk saya perbetulkan diri saya. Ha, jadi saya nampak itulah dia proses kehidupan saya. Di antara proses atau warna yang anda katakan tadi adalah warna hitam anda pernah terlibat dengan gejala uh, dadah ya yang uh, diketahui ramai dan kalau disebut di Malaysia mungkin tentang penyanyi yang pernah ada sejarah dengan dadah mungkin dia antara senarai yang atas kita terfikirkan ialah Jamal Abdillah mungkin ya apakah anda sekarang berasa kurang selesa atau berasa malu ya kalau macam perkara tersebut diulang lagi sebenarnya uh, setelah saya ah uh, uh, diri saya penuh dengan kewarasan sekarang Uh, saya agak bukan kurang selesa kalau boleh sejarah silam kita itu tak tak perlu kita sebut lagi tetapi memandangkan saya ini uh, seorang selebriti yang menjadi perhatian ramai saya rasa ada perlunya jugalah saya menonjolkan apa yang yang pernah saya lakukan itu untuk jadi teladan dan sempadan kepada masyarakat yang lain Uh, kalau ikutkan saya sendiri memang saya dah tak mau sebut perkara-perkara uh, ni. Kalau boleh saya nak hidup bersih. Walaupun sedikit uh, kesilapan atau kesalahan. Uh, contoh saya parking di tepi jalan uh, ada saman misalnya kata. Itu pun saya tak mau. Kalau boleh semua saya nak bersih. Uh, sama ada kita nak pilih cara hidup yang selalu kontroversi, selalu menyalahi undang-undang, selalu melanggar undang-undang, itu -undang, pulang pada awak. Sama ada nak hidup sebagai seorang yang uh, diredai Allah, pilih pilihan you. Sama ada nak jadi seorang penyanyi balik, penyanyi yang uh, jadi pujaan ramai, ya, pulang pada you juga. Jadi hidup ini adalah tentang pilihan. Satu perkara yang agak unik bagi Jamal Abdillah ialah kita melihat ya bahawa ramai penyanyi lain ya Walaupun mereka sudah mungkin pulih atau sebagainya agak sukar untuk mereka uh, tidak dipandang siru oleh masyarakat. Tapi bagi Jamal Abdillah masyarakat memaafkan Jamal Abdillah berkali-kali berulang kali. Ya, ini saya kira agak unik di kalangan uh, para artis uh, Melayu di Malaysia maupun di di, di di rantau ini. Saya kira mungkin kalau boleh anda kongsi dengan kami ya. Mungkin apa agaknya menyebabkan uh, anda berada dalam situasi yang agak unik itu? Saya rasa seperti yang saya katakan tadi, asas utama saya adalah suara saya. Yang kedua, asas saya ialah uh, peringatan yang diingatkan oleh uh, arwah ayah saya sewaktu kecil-kecil dulu. Jangan sombong. Kita ni kalau sombong, susah lah. Kan? Susah nak ditima. Walaupun uh, kategori kita dalam apa jawatan kita sekalipun, sombong, bongkar, uh, uh, tidak mahu... Mengakui kesilapan sendiri, suka suka menafikan kesalahan sendiri. cuba akui, akui apa kesilapan kita, kita minta minta maaf, mengakui. Jadi inilah saya rasa salah salah satu faktor saya masih boleh bertahan ialah elemen-elemen uh, yang tadi itulah yang saya sebutkan mesti ada pada diri kita. Bila saya kembali mengingati apa yang arwah saya cakap dulu arwah ayah saya cakap kalau kau nak mudah kau permudahkan orang dulu kalau kau nak uh, orang bantu kau kau bantu orang dulu kalau kau nak rezeki yang murah kau sedekah dulu memang betul perkara ini memang terjadi pada diri saya dan saya uh, pernah saya sedekah satu trailer bas eh, satu trailer beras tu saya punya niat saya tak tahu. Ini saya nak cuba macam mana yang ayah, ayah saya cakap. Saya bagi pada orang miskin. Ha, ya. ah, selepas tu lah yang terjadi pada tahun ni. So, tak berhenti-henti rezeki masuk. Memang betul. Kita bagi dulu. Jangan kalau kita tak mahu orang kata kita, jangan kata orang. Kalau tak mahu orang benci kita, jangan benci orang. Senang je. Simple lah. Bik Jamal, anak kini berusia 53 tahun ya? Ya. Betul. Memandang ke belakang yang mungkin apa yang anda rasa telah Dicuri daripada anda Masalah Masa Masa yang uh, berharga Terlalu banyak saya buang Saya abaikan masa kan Haa uh, Cepatlah saya Saya nampak diri saya selama tujuh tahun Saya hampir tujuh tahun saya berhenti Haa uh, Dari segi materialnya Kalau saya sebut Dari Haa uh, Wang ringgit Memang Memang banyak Dengan uh, Apa ni Haa uh, property yang saya beli dan uh, bisnes yang saya buat selama tujuh tahun. Saya kira ya, kalau anda tidak ada masalah sepanjang kerjayaan anda, eh, mungkin anda sudah menjadi uh, jutawan puluhan juta dolar ya, eh? seperti yeah, Datuk Siti Nur Aliza mungkin. Ya, dah dah pakai anda. Dah tentu. Saya saya rasa memang sampai ke tahap itulah. Uh, tapi tak boleh dikesalkan. Sebenarnya pada waktu itu, uh, setiap detik, setiap saat saya membenci diri saya. Saya sangat tak suka dengan apa yang saya lalui Tetapi uh, kerana dah cengkaman itu Dah ada pada kita kan Kita nak buat apa benda pun Kena cari benda tu Baru boleh nak makan Baru boleh nak nak bergerak kan Jadi Benda yang kita tak suka tak, Dalam hati kecil saya memang Bila lah aku nak berhenti ni Bila lah aku nak Nak elok macam orang lain kan Dan uh, Saya tahu uh, Bila nak kahwin Kakak ni pandai lah. Ha? Tolong cari kak kat Singapura ni. Dan... Uh, dalam hati kecil setiap kali... Walaupun saya begitu... Walaupun saya... Uh, saya kebaikan saya bukan apalah. Bukan nak tunjuk baik kan. Walaupun saya dalam... Orang kata di KL kalau orang cakap berdengung lah. Eh? Dalam berdengung tu... Saya masih solat. Ha, Sebab apa saya diajar oleh arwah ayah saya... Memang daripada kecil lagi... Memang tak pernah tinggal solat. Jadi... Setiap waktu bila rasa resah Kita rasa rendah diri Rasa hina Kita berdoa Ya Allah Ya Tuhan Kau bila lah Kau nak tunjuk aku jalan yang benar ha, Jadi Bila dah lama-lama tu Alhamdulillah Dia bagi satu, satu Dia ambil kita Okey Jamal Ini kali yang ke-20 Bagi kau ke can Kan Kali 25 ke-30 Ke berapa kali 40 Saya ingat saya dah try Berhenti sendiri 40 kali Lebih kurang Saya pergi kamera highlight Seduduh oh, Sakit Tahan kan dah, dah segar sikit Kepala otak ni tak boleh hilang lagi Dia masih Ni love and addiction is about the same Kita menyintai seseorang wanita Sama macam kita menagih dadah Kita ya, ya, ya. Ha? Oh, ya, lebih ya, ya. Kita tak dapat tengok muka dia Kita dapat tengok bumbung rumah dia pun cukup Betul? Kita tak dapat Ni lalu dapat tengok kasut dia ada pun cukup Ha, dia punya sama tu Jadi kenikmatan yang uh, tu memang susah kita nak hilang Ini bukan main-main ni Ini sakit jiwa Kalau orang cakap sakit jiwa ah, Penangi dadah lah sakit jiwa Dia ada rindu Dia ada macam-macam benda Yang perlu kita hadapi Memang susah Kalau dulu saya uh, Nampak tu Benda tu berlalu depan saya Peluang-peluang Untuk jadi kaya Untuk jadi senang Lalu depan mata je Tapi kita tak apa nak grab Because kita dalam keadaan macam tu Tapi syukur Alhamdulillah 7 tahun saya ni Saya dah collect Duit lebih kurang dalam 4 juta Saya dah ada 3 biji rumah Saya ada 2 biji kereta Tapi bini tak ada lagi Jadi ah Itu dari segi material Itu dari segi material lah Dari segi kerohanian kita Kita dapat Saya dah pergi Mekah nah, Lepas tu saya uh, Jaga anak-anak saya dengan baik Kalau kita dalam keadaan tu Macam mana kita nak bertanggungjawab Pada anak kita Pada diri kita sendiri pun tak boleh nak bertanggungjawab Tak boleh nak jaga So, lebih baik sekarang ni saya rasa happy. Kenikmatan menagih dadah ni adalah kenikmatan yang paling climax. Dah tak ada lagi. You letaklah perempuan mana cantik sekalipun, you letaklah harta dunia ke, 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 ke kekayaan depan mata, dia tak akan pilih benda ni. Dia akan pilih benda tu juga. Ah ha, tapi kita dah keluar pada apa, apa ni? cengkaman itu hati-hati jelah. Jangan cakap besar, jangan suka test power kan. Selalu bertemankan dengan yang yang atas Pesan yang atas menentukan kita ha, Dia yang menentukan kita Dia bagi peluang kepada kita Dia yang bagi peluang Jamal Aku dah bagi kau banyak kali dah Jamal Kenapa kau dah isap balik kan? Ha, kali ni aku bagi kau lagi sekali Kerana kau walaupun kau berdengung Walaupun kau lalok-lalok macam tu Kau semayang jumpa aku dia sekarang Kau minta dengan aku Ya Allah aku bagi kau Kali ni aku bagi kau kalau kau buat balik lantak kau. Ah ha, misal kata macam itulah. Baik apa dia pengorbanan yang perlu anda lakukannya untuk membuang tabiat uh, yang kurang elok itu jauh-jauh lah mm -hmm. sampai uh, sehingga ia tak akan hingga kembali kepada diri anda ya. Bagian apa pengalaman dan pengorbanan yang anda lakukan mm -hmm. sekeras-kerasnya atau sedalam-dalamnya. Sebenarnya uh, apa yang saya lakukan sekarang ini adalah satu pengorbanan yang sangat besar untuk membuang segala kenikmatan saya terpaksa lupakan kenikmatan, saya terpaksa lupakan segala-gala yang saya suka. Saya hidup di alam yang saya tak suka sekarang ini. Sebab tu yang kita zaman gelap dulu, kita hidup dalam uh, dalam era yang kita suka. Semua kita buat semua yang kita suka. Eh? Kita suka tak mau ah uh, ambil tahu hal orang. Kita suka tak mau Uh, bayar income tax. Kita tak suka tak mau bayar bil elektrik. Tak mau bayar ni. Tak bayar bayar ni. Jadi kita hidup dengan kesukaan kita. Tetapi bila zaman ini kita hidup dengan perkara yang kita tak suka. itu pengorbanan kita. Perkara yang tak suka maksudnya kita terpaksa berumah tangga, jaga anak-anak kita, menyuruh sekolahkan mereka, bayar bil elektrik, bayar income tax. Kan? Segala tanggungjawab yang ada tu adalah sesuatu yang kita tak suka. Mana ada orang suka nak susah payah, percaya uang, percaya ni, bayar itu bayar ni, tak suka. Ha, jadi pengorbanan, itu nampak tak? Beralih daripada, hijrah daripada uh, benda yang kita suka kepada yang tak suka. Ha, ini adalah re realiti kehidupan sebenarnya. Ini falsafah yang agak unik ya? Eh? Ini sebenarnya, ini memang sebenarnya. Adakah ini suatu perkara yang gagal ya? Eh? Gagal dalam pandangan anda ya, perspektif anda, gagal? dilalui, difahami, dicerna oleh para penagih lain lah. Sebenarnya bila kita melakukan pengorbanan seperti itu, ianya uh, memerlukan asas yang kuat. Okey, sebagai seorang yang dahulunya dalam dunia gelap ke arah yang baru, dia terpaksa memikirkan banyak perkara. Recovery, recovery tentang ekonomi. Apakah ekonomi stabil? Adakah lepas ini dia akan bekerja? Adakah orang akan menerima dia? Atau dia akan menerima re rejection daripada orang? Kalau yang pertama ni dia dah gagal, dia akan isap balik. Pasal dia dah gagal. Rejection dia tak boleh terima. Kerja dia belum tentu. Ekonomi tak stabil. Lepas tu, yang kedua ni hubungan dengan... Misalnya kata dia, dia ada isteri. Macam mana hubungan dia? Apakah masih dalam perantakan lagi dekat mahkamah ke apa benda? Jadi tak selesai. Ianya akan membuatkan dia tu rasa uh, tekanan. Kemudian hubungan dengan keluarga, uh, lepas tu dengan masyarakat, apa apa apakah masyarakat akan terima orang-orang macam ni. Jadi ini perlu di di diperbetulkan dulu. Uh, macam saya contoh. Saya hubungan saya dengan masyarakat, alhamdulillah. Masyarakat walaupun saya dah begitu, peminat-peminat saya terima saya lagi. Kan? Eh? dan dari segi kejaya saya saya berusaha okey saya dah boleh okay, kita... saya cuba dapatkan nombor-nombor balik data uh, data database daripada promoter-promoter atau recording company saya contact sendiri saya call sendiri okey saya dalam keadaan sini sekarang saya dah okey kalau you ada apa-apa kerja nak panggil saya berusaha ke arah tu macam dengan a uh, isteri saya dulu saya bercerai di mahkamah saya pergi saya jumpa, uh, saya pergi ulang-alik mahkamah, selesai mas masalah tu. Maknanya otak saya dah clear lah. Dengan hubungan dengan keluarga, ar arwah ayah saya, uh, ibu saya, adik-adik saya. Bila saya dah okey, arwah ayah saya pun dapat tengok saya sedih. Bukan macam yang dia tengok dulu. So dia pun happy. Uh, waktu meninggal dia pun saya dah sukses. Sekurang-kurangnya banyak elemen-elemen, faktor-faktor penting yang uh, membuatkan seorang itu tidak relapse balik. Ha, banyak banyak perkara. itu satu penyakit ataupun satu yang orang kata kronik lah. Kalau kita tak dapat nak, nak settlekan masalah ni. Sejujurnya Jamal ya, sejujurnya sejauh mana anda yakin atau percaya bahawa anda tidak akan lagi diganggu lidah daya sehingga akhir hayat anda? Saya kita tak boleh takbur macam saya cakap tadi. Kita tak boleh takbur. Tapi di hati kecil saya saya tak tak benarkan pemikiran saya tu dilintasi. Pemikiran kita jangan bagi dilintasi perkara-perkara perkara-perkara yang negatif. Pasal kata uh, influence daripada kawan-kawan, influence yang orang ada macam riak ataupun uh, karakter sebagai seorang penagih atau pengedar, set awal-awal tolak tolaklah. Berapa okay. besar ya influence tersebut Eh, terlalu banyak. Saya tak sama macam orang lain. Saya, di mana-mana saya pergi, di Malaysia ini, Sabah, Sarawak, Singapura, orang tahu saya seperti ada cop di, di saya ini, penagih dadah. Dekat mana-mana pun saya pergi. Orang tahu saya siapa, kan? Ha, cuma mungkin generasi baru ni lah, kurang sikit lah. Tapi yang lama-lama semua tahu. So, saya pergi ke mana pun, ada je influencer macam ni. Mana-mana saya boleh dapat. Dan kalau saya benda yang apa ni, Uh, masih dalam uh, kedudukan yang tak stabil, saya sendiri akan mulakan. Maksudnya, saya pergi ke shopping kompleks, saya tengok orang tu ada karakter macam penagih sikit. Pssst, saya buat macam tu je. Pssst. dia macam tengok saya kan. Bila saya tengok, saya angkat kepala je. Tak payah cakap. Kita punya skill communication tu tinggi. Eh, jamal lah. Ini mesti nak barang ni. Eh. Ha, saya kata macam tu. Jadi, saya mana-mana saya pergi. Jadi saya memang saya tak sama macam orang lain. Saya punya uh, preparation untuk ini sepatutnya lebih lebih kuat. Dan saya yakin Alhamdulillah sampai ke hari ini saya uh, ber, berserah kepada kepada Tuhan. Yang macam saya katakan tadi, yang paling rapat dengan saya sekarang dah tak ada orang lain dah. Uh, ibu bapa dah tak ada. Anak-anak lah dua orang. Lepas tu se selebihnya saya mesti berdamping dengan dia. Sebab dia yang menentukan hidup saya. Ke arah mana saya nak pergi. Ha, selagi saya 50-50, selagi itulah hidup saya tak tak menentu. Baik sekarang saya serah diri itu betul. Jangan fikirkan benda yang tak tak baik. Umur kita pun dah meningkat macam ni. Ayaga anak -anak, jaga anak-anak. Uh, jaga mak Walaupun mak tinggi, kita jaga mak tinggi. InsyaAllah, Tuhan tu akan dorong jaga kita. InsyaAllah. Saya kira mereka yang mendengar apa yang anda katakan tadi, ya bahawa ini memang memang satu cabaran yang besar. ya. Eh Memang, memang. Penyakit ini adalah satu penyakit jiwa penyakit jiwa. Penyakit uh, uh, yang, penyakit jiwa yang paling tinggi saya tengok eh? uh, dari makan kita boleh kontrol makan, diet apa semua. Daripada judi uh, pun sakit jiwa juga. Minum arak, lepas tu uh, perempuan dan dadah. Eh? Semua sakit itu sama, iaitu sakit jiwa. Perlu diubat. Nafsu tu kena padamkan. Satu jawapan yang menarik ya. Saya juga terdengar ya bahawa anda dikatakan meminta wang 1 juta ringgit untuk berlakon semula. Apa cerita di sebaliknya, Jamal? Uh, sebenarnya bukan 1 juta. Saya minta 3 juta. Oh, 3 juta. <laughs> sebenarnya bukan apa. Uh, baik. Uh, bila kisah hidup kita, saya buat calculation juga, perkiraan juga. Sebenarnya, filem-filem di Malaysia, lebih kurang, uh, pendap, uh, boleh kau keuntungan lebih kurang 8 juta. Dan dia offer pada saya, okey Jamal, you nak berlakon, I nak panggil you berlakon. Tetapi, story you daripada kecil sampai lah sekarang, kita nak. You tulis skrip tu, you synopsis and uh, ceritakan apa juga. So, bagi saya, untuk membuka pekong di dada, orang Melayu kata jangan buka pekong di dada. Tapi, kalau you sanggup bayar ayam ini, mean, I boleh buka pekong di dada. Maknanya, kalau you setuju dengan apa yang saya minta, saya akan buka cerita saya. Ha, jadi itulah sebenarnya. Dan yang keduanya ialah sebenarnya saya nak tolak, uh, saya nak tolak uh, offer tu, tawaran itu saya ingin tolak sebenarnya. Itu bahasa sindiran dah sebenarnya. Ha, bila kalau dia nak juga dan saya beruntunglah, saya pun terima juga lah. Ha, cara saya menolak saya letak harga tinggi, tinggi. Ini macam puteri gunung ledang ya. Eh? <laughs> Jamal Abdullah terima kasih kerana Sudi berbicara dengan kita. Terima kasih. Terima, banyak. terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.